Oke, tunjuk cara wiring meter temperature. Wire akan bagi dua. Satu tu wire power pasang ke bawah. Yang 3 pin tu untuk wire sensor. Masukkan dia macam ni. Lepas tu, wire power tadi yang 3 tu pergi ke positif. Warna putih, warna merah, warna kuning. Pergi ke positif lah. Tunjuk macam di sini. Temperature gauge. Yang wire sensor tu hijau pergi ke kepala dia. Ni hijau pergi ke kepala. Lepas tu yang hitam ni pergi ground. Ground ke sensor macam ni lah. Okay, kita cuba test. Ni wire power tu hitam tu pergi negatif. Okay, dah hidup. Okay, untuk hidupkan sensor ni kena touch dekat sini lah wire hitam ni ke sini. Tapi sekarang saya tak pasang. Saya anggap ini body negatif lah. Body negatif. Tu nampak tak meter dia naik? So, yang ini saya test dekat air panas sikit. Okay, dia naik 40. Okay. Dah buat tak saja? Okay, itu saja.